Hari ni kita tengok macam mana skill diorang buka durian tapi pakai. Okay, jom kita tengok. Perunan makin lah mesti boleh punya. Eh, kemon lah. Perempuan boleh menang kot. Okay lah. Ambil ni, ambil lah. Termasuk. Ambil lah. A few moments later. Hey. Kita nak salah. Lagi mana? Yo. Awi. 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 A few moments later. Thank you, everybody.